Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. RCI terhadap ketua hakim mampu pastikan badan kehakiman tidak sembunyi salah laku puak sendiri. Kerajaan diminta supaya menubuhkan Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI bagi menyiasat hakim-hakim yang terlibat dalam kes SRC International Semen Berhad di Mahkamah Persekutuan melibatkan bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Razak. Ketua Pemuda UMNO Pekan Muhammad Fakhrul Ahmad Muhammad berkata, penubuhan RCI itu penting bagi membolehkan Najib diberi keadilan yang lebih telus. Semalam, Ketua Pemuda UMNO Pekan telah membuat saranan supaya kerajaan menubuhkan satu Suruhanjaya Siasatan Diraja bagi menyiasat hakim-hakim yang terlibat dengan kes SRC. Ini kerana terlalu kelihatan seolah-olah Dato' Seri Najib Razak tidak mendapat keadilan di dalam kesnya. Terlalu jelas begitu banyak kebincangan telah berlaku di dalam pengurusan kes SMR. Tanpa belajar undang-undang pun nampak begitu tidak masuk akal kepada banyak keputusan dibuat. Dan paling ketara, keputusan sudah boleh diteka oleh orang setara duduk kedai kopi sahaja. Berlindung di belakang akta menghina mahkamah bukan satu lesen untuk membuat sesuka hati kepada orang kena tuduh. Paling malang, rakyat dibodohkan dengan perbuatan salah laku hakim dengan kononnya jika disiasat ia melanggar separation of powers pengasingan kuasa. Apabila kaitan seorang hakim ada kesalahan rasuah atau kesalahan menutup mahkamah dengan separation of powers yang sebelum dapat ditelan oleh rakyat Malaysia? Adakah ia sekadar helpful?